Seorang pemandu dan kelindan lori ditahan kerana disyaki menyeleweng minyak diesel bersubsidi di stesen minyak di Kampung Teluk Bagan Alus Tasmalam. Penahanan dibuat menerusi optiris oleh pasukan polis Marin Langkawi. Pengarah Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Kedah, Effendi Rajinihan, menerusi kenyataan pemeriksaan telah menemui kira-kira 2,000 liter minyak diesel bernilai RM4,300 dalam tangki yang diubah suai. Susulan itu, sebuah lori berpendaftaran nombor tempatan termasuk satu unit mesin pam minyak dan 3 unit hose pipe disita dan nilai keseluruhan rampasan adalah RM20,200.